Tá. Beleza, tudo. Olha lá. Olha, boss. Tá ligado com o cara agora? Um babi, que não sai em puxa. Mano, olha ali. Duro, hein? Duro ali. Pai. Lá, viu, seu pai? Mari aqui, né? Pada kat atas tu bodoh sempat mesnya apa. Helmet, helmet, kau mau helmet? Kan? Dah kata, bodoh. Bodoh. Been planted. Pasnya aku over. Macam mana pun over ni. Ngantuk. Bisa. Sesilat tak habis game aku dah over. Mission failed. Banyak je body aku. Alah, lambat saya reload. Eh, perlu kot dengan datang bodoh. Bodoh. Mission failed. Atas,
Boss datang guys. Jaga backstep ya. Butuh kau gubi lah. Kau gubi udah. Aku agak gubi yang crazy roh ni. Spawn dia. Mission accomplished. Rock and load. Fire in the hole. Fire in the hole. Fire in the hole. Papa dia. Mission failed. Apa macam tu ya? Rock and load. Air ni blok kalau anak shell lah. Apa? Operation is a go. Fire in the hole. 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 Double kill. Headshot. Hey. Mission failed. Take no prisoners. Kat tangga dua bos. Kat tingkat kau. Ah. Mission accomplished. Take no prisoners. Fire in the hole. Fire in the hole. Fire in the hole. Fire in the hole. Ada. Tak ada. Dah garut balik. Ada dua. Lagi satu ya. Kau juga boleh pakai. Terus apa? Fine. Take no prisoners. Awak bagi dia cuba. Fire in the hole! Fire in the hole! Babi lah. Temus lah bang. Aku sorry ya. Lagi ya, ada lagi, ada lagi. Mana lo?
kiri kiri. Masya Allah. Mission failed. Lalu eh dia dekat aku ni sofa satu sofa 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 masuk eh. Masuk A. Tak nak masuk. Mission accomplished. Oh, give up. Saya boleh berjal. Take no prisoners. Bila kau ada di situ? Apa tu bang? Tadi ha? Mana? Dekat tu, apa cara A? Mission accomplished. Mission accomplished. Eh, salah chat lah. Take no prisoners. Spy. Kalau kecil ada tangan kecil. Headshot.
Tak tahu aku tu mati kan gas ya. Chef. Atas gila. Double kill. Nice. Apa? So far. Mission failed. Lah. Siapa sky? Ini warna baru lah. Butuh tadi kena. Butuh lah sama babi. Wudu lah. Apa kau susah sangat cari aku lah? Babi tak ada. Ni kalau kalah tak tahu nak cakap. A bomb has been planted. No pressure. Pandai jorok kau orang bodoh. Mission accomplished. Oh, sikit lagi. Rock and load. Yes, good one. Eh, gagal gua satu. Pergi dia lu pakai. Mission failed. Operation is a go. Fire in the hole. Grenade. Fire in the hole. Fire in the hole. Double kill. Ala E. Cago E2. So far tu. Bodoh lah. Mission failed. Kau banyaknya ni, siut ke. So, airwood banyak, airwood. Bapak dia melekat.
Dia mati dengan tu. Melekat babi. Itu dia melekat lah. Mission failed. Babi apa? Kau apa bodoh? Ngantuk babi. Aku lagi ni cepat habis je. Ada dia buat sekarang. Nice. Butuh dia deko. Elok aku masuk tempat yang sama dengan dia. Eh ni kelemah sama? Babi aku tembus. Dia lagi bunuh aku. Ayam. Bos. Dia masuk aku babi. Kiri-kiri dah kan? Sial lah sepikit. Awal je kau mati. Habis dia lelakan lah, tak payah nak comeback sangat cibai. Aku buat apa lah ni. Okay. Tolong lah. Top ni kan? Top lah ni. Aku dah memang bawah. Depan kanan. Maka betul lah. Free. Tolong lah seorang. Okay. Alhamdulillah. Makbul doa aku.